Hello friends, ini baru godam bodi orang deh vegetable noodles ni nak. Saya pernah noodles ni nak kan? Saya dah arti ni dulu. Nama kita godam bodi orang ni godam bodi ni kah? Saya ni pernah arti ni dulu. Saya orang ini cup arti itu nanti ambil ambil ni cup ni. Orang ini cup arti itu ni ni kriti ala bodoh illya. Nama kita ni ada agresi ala bodoh kerana matra lolo. Ipa orang cup arti itu ni. Aduh. Pernah dek? Saya ni orang ini 1 tablespoon rabat cairkan deh. Ini marta rabi ana. Nalai itu baru katanya ada, ada ni korupun deh. Ipo barter rabi ni ada kalau la tu unde, 1 tablespoon ada unde. Baru katanya ni korupun leh ata. Kita ada ke awisul leh upda. Cherry moteri antara jerka, jadi rendu moteri jerka kunjida cerda itu unde. Walau ni orang jerka mana itu. Ipo orang motta ada ke jerka tu unde. Nama kita ni tu mixi aja. Jual la belam, kami kaya itu otta, pernah ada belta belam. Ha, elah jual la belam, orang kau perdan itu, itu main di belinya, korang cuci macam itu, kami korang cuci kan, dulu main di belinya nuk. Cepat pada ini cuci ni usai itu orang kita. Ini ada dulu, pada ini cuci minyak ini rasanya macam kita dah la, deh, ni korang cuci, kami cepat pada ini tu nene nuk tu belam. Ada mana, korang kia. Nampaknya sahaja ni lah yang lalu je. Ada apa? Bintu borang ni kan tu motte, nampaknya revenge ya. Tapi lagi na, nampaknya sahaja ni cuti cuti kampung, jalan pun murti murti bu. Adunya na, murti bu ayah ni kan nampaknya motte orang je ardhom, revenge ardhom. Ita. Ini mana lalu? Tapi setiap hari kapu bela orang terlalu. Korang cuci bela nampaknya pelik ya. Cuda mekia, orang pun apa tu? Korang cuci bela mekia. Ayah lagi beri ni kan? Jangan urut cila ni korang pelik. Nampaknya bintu betul na, dah kita mana orang spoon oil urut kira ni lagi bela tu lagi. So nanti terak kita lalu. Nah, awisul aku korang cik apa je, negara kita ni ada vegetable itu ada kat. Ini dia, ah, ni ada dalam tu, beri dalam tu. Korang cik apa je, mana kat tender tu terenda. Ini dia, naanje, ali beri tu ni cerdai ni matang matang cerdai kita ni juga. Orang boleh sah bola, aduh tu boleh, cek poli poli ente, awal ni juga. Orang cik apa sahaja korang cik, mana ni kalau ni, dah awal ni juga. Orang cik apa je, aduh awal ni kalau pilih ni juga. Ni dia, nampi cerdai kita kat dia. Pilih mana kan, pilih ni juga. Apa cerdai nampi kena korang ni juga. Ni dia tu boleh kat tender. Yang itu ceri cili la, aduh, nama la, nuwul apun dagang cili ana agal la. Yang dah amat tu cili, yang dah, aduh, yang ni ni ngalal, unduh katiu jeho nuwul bali dagangan, solpong gede. Yani pada dekkan la, teri bali pun nuwul apun teri nutrisi dagu tu matra, aku bali cili dekkan la, koran tu dekkan la, aku bali cili dekkan la. Amala nuwul apun aida, ha, cili bali cili dekkan la, pati bali pun dagu tu matra. Atsade, katiu ni dekato la, da, unduh gede nama ku korang dekte, saya aile kita. Kalau kita bela, nama itu telak kiri ni. Air lagi, kita mula pilih ni dah. Datang. Peranci macam ni, bela tiga ratus ribu datang. Petanda itu ribu dah telak kiri tu. Peranci macam ni kereta telak kiri. Kita turut datang. Ini tu boleh fork ni kita turut datang. Ada mana telak kamu ada. Anjing itu ada kerana tu dia orang. Anjing itu dalam kerana apa? Pasangan itu hendak ni, nama kita kori, kurcic berlalu, parut itu le pachal orang. Parut itu dia berlalu. Sama normal le water. Naik lagi kori dia. Kurcic berlalu, mudi lagi tiri cik dia, nama kita. Apa tu nelayan anjing ini? Orang anjing ini dia awal ni tu, orang ni orang orang dah alat le, uiti mati dulu. Orang ini pelik ni, orang ni tu uiti dulu. Orang pelik apa? Pelik kita orang tu, orang lama pot eh, ni ada. Pada orang noodles ready ada, orang kiri, orang dah kamu. Orang ni orang lama pot uiti. Macam ni lagi. Sunflower oil ada yang teri kita boleh. Sunflower oil oil yang mana tu? Macam ni apa jenis ni? Kuttu oil. Pernah kacau oil ni, kita lekuk lagi. Ada 2 tablespoon oil lagi. Kita ni, ha, oil ni curai, curai itu ni. Kita ni kaya lagi, ha, berituli turun. Kita ni berituli, mana pada kiri boleh dengan orang orang tu. Dia ni jenis sabun ni, ni sabun ni turun lagi.
1 teaspoon chili sauce, 1 teaspoon tomato sauce. അപ്പൊ നമ്മുടെ നൂഡിൽസ് റെഡി ആയിട്ടുണ്ട് ഉണ്ടോ? അപ്പൊ ഞാൻ ഈ പറഞ്ഞ പോലെയൊക്കെ നിങ്ങൾ ട്രൈ ചെയ്യാം. അപ്പൊ നിങ്ങൾ ഇതൊന്ന് ട്രൈ ചെയ്ത് നോക്കുക. ഇഷ്ടപ്പെട്ടെങ്കിൽ ലൈക്ക് ചെയ്യുക, ഷെയർ ചെയ്യുക, ഫീഡ്ബാക്ക് അറിയിക്കുക.